Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua murid-murid. Hari ini kita masuk topik latih diri. Kita menggunakan buku aktiviti jilid yang kedua halaman 89 sebagai tugasan murid. Selamat belajar. Ingat murid-murid, data terkumpul iaitu data yang dikumpulkan dan dikelaskan mengikut kelas yang tertentu seperti contoh di sini iaitu pengelasan mengikut jenis pokok bunga. Kita dapat tahu melalui tajuk yang diberikan apakah tajuk piktograf ini iaitu jualan pokok bunga di kedai Pak Dola. Ini adalah berkenaan dengan jualan pokok bunga. Jadi kedai Pak Dola ni menjual pokok bunga. menjual pokok bunga. Apakah pokok bunga dijualkan? Yang dijualnya iaitu kita lihat dia ada graf ini iaitu jualan pokok bunga bunga raya, jualan pokok bunga melur itu adalah jenis-jenis jualan kita boleh lihat pada jenis pokok bunga dan juga jualan pokok bunga mawar baik macam mana kita hendak bilang um, simbol ini adalah simbol pokok bu, pokok macam mana kita nak bilang Berapa bilangan pokok bunga raya, pokok bunga melur, pokok bunga mawar ya, Kita lihat petunjuk di bawah yang diberikan Setiap petograf biasanya diberikan petunjuk Iaitu gambar pokok mewakili satu pokok Jadi satu gambar mewakili satu pokok Pokok apa bergantung kepada aa, jenis pokok tersebut Iaitu ada tiga pokok bunga di sini yang dijual di kedai Pak Dola Iaitu pokok bunga raya, pokok bunga melur dan pokok bunga mawar jadi kalau ada dua pokok, berarti dua dua gambar pokok berarti dua pokok bunga. Di sini pokok bunga raya dijual, telah dijual dua buah dua batang pokok bunga raya dijual di kedai Pak Dola. Kedai Pak Dola juga menjual pokok bunga melur sebanyak empat batang pokok satu dua tiga empat ada empat gambar pokok menunjukkan menunjukkan ataupun mewakili empat pokok bunga melur. Itu juga di sini uh, satu gambar mempunyai satu pokok. Pokok apa? Uh, bergantung pada jenis pokok yang dijual. Itu pokok di sini. Pokok yang dijual itu pokok bunga mawar. Ada berapa pokok? Sat, apa, apa, ada berapa gambar pokok? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Jadi lapan pokok bunga mawar telah dijual di kedai 4 dolar. Itu hubungan di antara petunjuk dengan data. Kita cara kita membaca piktograf. Ini adalah jadual. Dan dalam jadual ini ada menggunakan kaedah ataupun kataan istilah gundal. Gundal itu adalah satu, salah satu kaedah membilang. Kita bilang objek, kita boleh guna kaedah gundal. Gundalan, menggundal, gundalkan itu daripada kata akar, kata dasar gundal. itu kita bilang. Ha, kalau bilangan ni kita bilang tulis tombol saja. Kalau gundal ni kita garis-garis. Seperti murid lihat di sini murid. Macam mana kita gundal? Ha, garis daripada atas bawah bawah ke atas. Ah ha, atas bar, garis seperti nombor satu. Bukan satu. Ha. Bukan nombor satu bukan nombor dua. Ini ada garis-garis-garis. Sebaris-baris-baris. Kalau ada tiga garis menunjukkan bilangan tiga. Kalau ada dua garis menunjukkan bilangan dua. Itu adalah kaedah gundal. Ingat balik kaedah gundal ni. Dari uh, satu sampai sepuluh bagaimana kaedah bundar. Lima, uh, kita ada satu garisan secara secara bersilang itu menunjukkan lima. Lima uh, ataupun gandaan kelima. Lima, sepuluh, lima belas, dua puluh. Setiap kali gandaan tu dia ada silang-silang. Uh, uh, setiap kali bilangan kelima, dia akan silangkan setelah empat garis tu dia akan silangkan. Itu cara kaedah bundar. Okay, kita akan namakan ini jadual gundan untuk lebih mudah kita berbicara. untuk murid faham. Iaitu jadual gundan. Dalam jadual gundan ni dia berkaitan dengan apa? Tengok tajuk. Makanan yang digemari sekumpulan murid. Apakah makanan yang digemari itu? Ada yunsup, laksam, laksa uh, dan roti jala. Ada bilangan yunsup ada tiga. Bila, ha, yang disukai murid-murid, bilangan tiga ni lah. Bilangan murid tiga orang murid, ha, macam tu. Tiga orang murid suka bilsu. Empat, aa, empat orang murid suka laksa. Dua orang murid suka laksa. Macam tu cara kita baca jadual gundal. Okey, kita masuk kepada buku aktiviti jilid kedua halaman 89. Aa, di atas tu latih diri. Latih diri. Okey, soalan pertama, kira makanan yang digemari. Ini adalah gambar makanan disuruh mengira yang murid-murid kena kira ni. Satu, dua, tiga, empat, lima yang sejenis. Yang sejenis lah. Satu, dua, ni roti. Satu, dua, tiga. Begitu cara kiranya. Kira makanan yang digemari. Ini makanan-makanan yang digemari satu kumpulan murid. ni kumpulan murid. Ada bilangan. Nanti kena tengok bilangan berapa bilangan murid. Bilangan gundal. Ini gundal. Ingat balik gundal. Ini jadual. Lah, jadual gundal. Ha, cikgu katakan jadual gundal. Lah, kita makan jadual gundal. Ingat balik gundal. Berapa gundal. Satu gundal dua. Dan ini bilangan ini tulis nombor-nombor saja. Lengkapkan jadual. Kena lengkapkanlah jadual ni. Kena lengkapkan. Seperti biasa kena lengkapkan. Bila diberi jadual begini, murid-murid biasanya dikendaki melengkapkan jadual. Okey roti. Ada gambar roti. Ada berapa ini? Satu, dua, tiga. Tulis nombor saja sini. Tiga ya. Bilangan. Gundar macam mana? Gundar tiga. Macam mana? Ingat balik. Ha, macam mana? Satu, dua, ha, tiga. Dapat bayangkan tak? tiga begitu gundar. Eh? Ha, begitu kalau roti. Kalau roti tiga tulis nombor tiga. Ha, uh, ha, uh, kek. Satu, dua, tiga, empat, lima. Tulis nombor lima. Nombor saja di sini lima. Ha, Ini ni macam mana lima? Ingat balik kita silang tu. Satu, dua, tiga, empat. Silang. Ingat balik Itu lima ya. Eh? Ini uh, cara pembayang sajalah. Okey, tengok-tengok okay, balik. Mi, mi ada berapa? Satu, dua. Tulis dua. Nombor saja dua sini. Tulis uh, gundal dua macam mana? Satu, garis, atas ke bawah. Sebanyak dua kali kan? Okey, begitu sajalah. Lepas tu, kena jawab. Ini mudah soalan ni, agak mudah murid-murid. Makanan yang kurang digemari ialah? Mana makanan yang kurang digemari? Kalau tengok sini pun kita beritahu. Mana yang kurang digemari oleh murid-murid? Ha, ni bilangan lah. Bilangan murid lah ni. Ha, tu sekat tu murid. Ni bilangan murid. Ha, mana yang paling kurang? Iaitu mi. Mi sebanyak dua orang murid saya suka. Ha, ni mi lah. Jawapannya mi. M I ya. Ha. M kecil lah sini. M kecil. Tulis balik. Yang ni M besar ha. M kecil. M yang tidak tajam. Ni M besar ni M tajam. M tumpul. Ha, <tujuh> ha, tajam lawan tumpul lah. Ha, M tumpul. M M kecil lah. M I. Ha, itu saja. Langsung kita tengok pula soalan yang kedua. Kita lihat yang kedua. Lihat piktograf. Ha, piktograf ni lah piktograf. Piktograf ialah data yang bergambar ataupun dalam bentuk simbol-simbol. Di sini gambar kereta, kapal terbang. Boleh jadi ya dalam bentuk kata pun tak apa. -apa. Tapi mesti ada gambar ataupun simbol-simbol mesti ada. Ini adalah piktograf. Dia macam satu kewajipan. Mestilah. Ha, kalau tidak tak jadi piktograf lah. dia ha, jadi jadual biasa. Jodoh biasa dia semua tulisan, tulis-tulis ya teks lah ha, biasa saja. Kalau pictograf ni dia ada macam gambar ha, simbol bintang begini. Ha, ini adalah pictograf, ini cara kita nak kenal lah pictograf. Ha, ingat balik, pictograf kan cikgu dah ajar dalam video-video sebelum ni pun sama juga. Ha, ulang balik. Okay, jawab soalan. Kemudian terjawab jawab soalan lah. Soalan yang di bawah, di bawah pictograf ni. Ingat bintang ini kita kena lihat pictograf, kita tengok tajuk dengan bintang kita boleh petunjuknya satu bintang mewakili satu satu apa ni satu kereta boleh jadi satu kapal terbang ikutlah ha, ni bintang ni satu kapal terbang bintang ni pula satu motosikal okey ini satu kereta jadi tajuk dia alat mainan aiman ni semua alat mainan ah ha. bukan bukan aiman ada kapal terbang betul ha, ni kapal terbang mainan jadi sebab kita tahu macam mana tengok tajuk dia Alat mainan. Jadi kereta mainan, kepada permainan. Macam tu motor ha? Motosikal mainan. Macam tu cara kita baca, cara kita memahami piktografi yang diberikan. Ini kena baca tajuk. Dan kita kena tengok petunjuk yang diberikan. Satu minta memukul satu. Tidak semestinya satu. Kadang satu minta memukul dua. Contohlah kalau satu minta memukul dua. Dikira dua lah. Dua, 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 dua. Jadi kita baca. Bilang sebanyak dua, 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 dua lah. Dua, empat, enam, lapan. Macam tu caranya. Tetapi di sini dia beritahu satu bintang mewakili satu. Mudahlah. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima buah kereta. Macam tu. Cara kita baca piktograf ini berdasarkan petunjuk. Ha, macam mana petunjuk di sini? Satu bintang mewakili satu. Kita baca pula kapal terbang. Macam mana petunjuk diberikan? Berdasarkan ni satu bintang mewakili satu. Kita baca bintang ni. Satu, dua, tiga, empat, lima. Kalau ada lima bintang bererti lima buah kapal terbang mainan. Ha, kapal terbang mainan ya. Lepas tu, ni motosikal mainan. Ha, tengok satu bintang mahu kuning satu kan? Kita bilang dulu. Kita bilang kena bilang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ada tujuh bintang. Jadi tujuh buah motosikal. Macam tu kita cara kita baca uh, uh, bintang dengan bilangan bintang dengan bilangan yang sebenar uh, mainan ni. Sebab satu bintang mahu pilih satu buah mainan. Macam tu. Cara kita membaca melihat, memahami piktograf. Okey, kita lihat, lihat piktograf dan jawab soalan alat mainan Aiman. Okey, ini alat mainan Aiman yang tadi kita bincang aa, kereta, kapal terbang, motosikal dan kita jawab soalan lah. Okey, kita soal, lihat soalan. Aa, kita lihat soalan di bawah. Ha, di sini nampak tak, Pak Murid? Ha, kita lihat dulu soalan yang E. Tulis bilangan alat mainan Aiman. Bilangan. Ha, tulis bilangan saja nombor. Maksudnya tulis nombor. Dalam kotak ni. Kapal terbang ada berapa? Tulis nombor. Kereta ada berapa? Tulis nombor saja. Ha, kereta mainan lah. Motosikal mainan ada berapa? Tulis dalam kotak. Daripada pitograf tadilah. Okey. Kapal terbang. Ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima lima bintang lima buah kapal terbang mainan tulis nombor 5 tulis 5 dari sini kereta ada berapa Bilang, bilanglah bintang 1 2 3 4 5 lima buah kereta ha, lima bintang lima buah kereta mainan ha senang kan tulis ni 5 ha jadi kapal terbang dengan apa kapal terbang dengan kereta ni sama lima buah lima buah kereta lima buah kapal terbang ditulis 5 5 kalau motosikal pula bilanglah lah ha, Bila bilang 2 4 6 7 Ha, tulis tujuh sini. Tulis nombor tujuh. Tulis nombor saya tujuh. Ha, tulis lima, lima, tujuh. Ha, macam tu. Tulis senang saja ni. Kita tengok kita kira bintang saja. Murid, murid. Ha, jadi itu soalan B pula. Soalan B. Kita lihat soalan B. Alat mainan yang paling banyak ialah yang ni tujuh kan. Ha, alat mainan paling banyak ialah. Ha, jangan tulis tujuh. Alat mainan. Dia tanya alat mainan apa dia? Ha, alat mainan ni apa dia? Motosikal. Alat mainan yang paling banyak ialah motosikal. Ah, ha, motosikal. M O T O S I K L. Motosikal. Itu saja. Kita sudah pun berada di penghujung rancangan pengajaran dan pembelajaran secara PDPR bersama dengan Cikgu. Cikgu harap murid faham dan dapat membuat tugasan pada hari ini. Selamat belajar. Sekian. Terima kasih.